Assalamualaikum dan salam sejahtera. Air Asia Group mencadangkan pertukaran namanya kepada Capital A Berhad. Cadangan itu tertakluk kepada kelulusan pemegang saham pada mesyuarat agung akan datang. Dalam satu makluman kepada Bursa Malaysia, syarikat itu berkata cadangan nama Capital A diluluskan Suruhanjaya Security Malaysia dan dihaskan kepada syarikat itu pada 28 Disember lalu. Satu pekeliling kepada pemegang saham dengan butiran cadangan pertukaran nama akan dikeluarkan kepada pemegang saham dalam masa terdekat. Ia akan berkuat kuasa dari tarikh pengeluaran notis pendaftaran nama baharu Suruhanjaya Syarikat jika mendapat kelulusan pertukaran nama itu. Indeks pasaran Wall Street ditutup tinggi awal pagi tadi. Saham syarikat gergasi teknologi Apple berjaya mencecah nilai pasaran US$3 trilion mendorong prestasi tinggi kaunter utama Wall Street. Sementara itu, majoriti pasaran saham utama Asia diniagakan positif pada sesi awal dagangan hari ini. Beralih ke pergerakan saham dan mata wang tempatan, Bursa Malaysia memulakan urus niaga dalam aliran tinggi pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM KLCI naik 1.87 mata kepada 1,550.92. Sementara itu, mata wang ringgit diniagakan rendah pada 4.1795 berbanding dolar Amerika daripada 4.1715 yang dicatatkan petang semalam. Dengan itu, sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan Assalamualaikum.